Seterusnya kita tengok pula kaitan dengan jisim. Kalau kita tengok satu atom magnesium 24 dengan satu atom karbon 12, apa yang kita boleh cakap? Ingat 24 ini sebenarnya nombor nukleon, tapi juga sama dengan GeR kan. So magnesium 24, GeR-nya 24, karbon ini pula GeR-nya 12. So mana lebih berat? Ataupun sama? Satu atom, satu atom. Sama. Nah, 24, 12. Jisim atom relatif 24, jisim atom relatif 12. So sudah pasti yang ini 2 kali lebih berat kan? Iya. Berbanding satu atom karbon 12 lah. Kalau kita ambil 5 banding dengan 5, adakah dia masih sama? 2 kali lebih berat. 1 dengan 1, 2 kali lebih berat. 5 dengan 5, 5 atom magnesium, 5 atom karbon. Masih 2. Masih 2 kan? Kita ambil 100 dengan 100? Masih 2 kali. Juta dengan juta? Sama saja. 1 mol dengan 1 mol? Beza. Kenapa boleh beza? Ya? 1 mol itu mewakili begitu banyak atom, begitu banyak atom. Nombor itu sama kan? Iaitu Na kan? Okay, so sama juga. Maksudnya 1 mol atom magnesium 24 lebih 2 kali lebih berat berbanding 1 mol atom karbon 12 lah. So katakan kalau kita dapat cari jisim 1 mol atom karbon 12, kita boleh dapatlah jisim 1 mol atom magnesium 24. Okay. So apakah jisim 1 mol atom karbon sebenarnya? Tahukah kita sebenarnya? Tidak. 1 mol atom karbon, apakah definisinya? Apakah definisi 1 mol? 1 mol 12 tu? Tidak, 1 mol bukan jisim atom relatif. 1 mol bahan ditakrifkan sebagai kuantiti bahan yang mempunyai bilangan zarah sama dengan bilangan atom dalam 12 gram karbon. Oh. Maksudnya 1 mol atom karbon 12 gram lah. Oh. Sebenarnya ini takrifan mol kan? Sebenarnya soalan kenapa kita pilih 1 mol atom karbon sebagai 12 gram? Kenapa 12? Kenapa bukan 1 gram? Kenapa bukan 100 gram? Kenapa kita ambil 12? Supaya 12 ini sama dengan jisim atom relatif ataupun nombor nukleonnya 12. Nampak ini sebenarnya definisi manusia. Kita pilih 1 mol atom karbon sebagai 12 gram. Okey, jadi otomatiknya jisim 1 mol atom magnesium tadi kita tengok. Dia 2 kali ganda kan? So dia 2 kali ganda 12 gram. So dia pun jadi 24 gram. So dia punya jisim dalam gram untuk 1 mol juga sama juga dengan dia punya nombor nukleon ataupun GeR. So nampaknya ini sebenarnya kita yang pilih. Manusia yang pilih, takrifan mol dipilih. Supaya jisim untuk 1 mol. So biasakan diri jisim untuk 1 mol juga dipanggil jisim molar. Okay. So adalah sama dengan angka jisim atom relatifnya lah. Okay, so adalah sama jisim atom relatif tapi unitnya gram. So dalam unit gram. Sebenarnya konsepnya berlainan lah. Ingatlah jisim atom relatif bila kita banding-membanding. Okay, so kita dapat karbon jisim atom relatifnya 12. Yeah. Tapi kita pilih 12 gram sebagai 1 mol. Yeah. So yang lain pun akan ikut lah. Okay, so kalau dia 24, dia pun akan 24 gram. Okay, tapi nilainya, nombornya, so dari jisim molar akan sama dengan jisim atom relatif dan jisim atom relatif sama dengan nombor nukleon. Dari segi nilainya, walaupun sebenarnya tiga-tiga konsep yang berlainan. Okay, satu lagi, unit untuk jisim molar ialah kita tampak di sini 12 gram kan? Tapi kalau sebenarnya lebih lengkap, unitnya sebenarnya, mungkin kamu pernah lihat, dia sebenarnya gram untuk 1 mol kan? Iya. So gram mol negatif 1 lah, gram per mol lah. Okay. So cara pengiraannya sama juga. Kamu kena faham dulu. Kalau kita tahu 1 mol dia berapa banyak, so daripada bilangan mol kepada benda itu, darab lah. Iya. Manakala benda nilai itu balik kepada bilangan mol, kita bahagilah. So untuk bilangan mol karbon kepada jisim karbon. So 1 mol karbon ada 12 gram. So 2 mol sudah tentu
24. 2 darab 20, 12 lah. Iya. Sebab ini satu mol. Okay, so itu saja. So 2 darab 12, so 24 gram. 4 mol, 4 darab 12 lah. So 482. Sebaliknya 36, 1 mol 12 gram. So 36 gram berapa mol? So sini darab 12, so sini bahagi 12 lah. Iya. So dapat 3 mol. Okay, so 60 gram bagi 12, so dapat 5 mol lah. 5 mol kepada jisim, so darab, so 6 gram. 84 bahagi pula 12 lah. So 0.7 mol lah. Okay, hanya bezanya dengan bilangan zarah tadi. Tadi bilangan zarah selalu darab bahagi Na kan? Ini pula kita akan darab bagi dengan jisim mol lah. 1 mol bahan itu berapa jisimnya. So dia berlainan. Okay, so untuk aluminium lah, pula dia 27. Sebab jisim atom relatifnya 27. So untuk 1 mol jisim molanya 27. So maksudnya di sini kita akan darab bahagi 27 lah. Nama so 0.3 darab dengan 27. So saya tahu mungkin kamu lebih biasa guna formula apa untuk ini sebenarnya. Dan sebagainya. Okay, mungkin kamu lebih biasa guna apa kan? Bilangan mol sama dengan jisim per JA kan? Okay, tapi sebenarnya konsepnya sama. Okay, mungkin lebih senang daripada bilangan mol, kamu faham bilangan mol kepada jisim, kita darab dengan jisim mola. Dan daripada jisim kepada bilangan mol, kita bahagi dengan jisim mola. Nah, of course jisim mola nilainya sama dengan jisim atom relatif ataupun molecular relatif. Okay, yang penting faham konsepnya supaya tidak tersilap nanti. So manakala sekali lagi kena faham jisim mola setiap benda berlainan. Okay, so contohnya magnesium, kalsium semua ini kalau kertas satu dia akan bagi kan JA-nya kan. Okay, so magnesium 24, mungkin bagus kita tulis ini 24. So bilangan mol kepada jisim darab 24 lah. Manakala jisim baru dah bilang mol bagi 24 lah. Okey, so kalsium pula 40. So sini kepada sini bahagi 40, sini ke sini darab lah. Yeah. Okey, tetapi bila dia bukan atom sahaja, so kena kira lah. So macam N, N2, N ialah 14, so 12 sini 28 lah. Okey, H2O, H2O, so sini 18 lah. So macam sini 4 darab 18 lah. Sini bahagi 18 lah. CO2, NGO dan sebagainya lah. Okay. Okay, kita testing satu pula ini. Tengok adakah kita faham sebenarnya apa berlaku. Kalau kita mau jisim satu atom karbon dalam gram, bolehkah kita cari? Boleh. Macam mana? Berapa? 12? Satu? Iya, 12. 12 apa? Gram? 12? Bukan. Apa? 12 tanpa unit. Kita tahu sebenarnya apa? 12 itu jisim atom relatif kan? Iya. Bermaksud dia 12 kali lebih berat daripada 1/12 blablabla kan? Iya. Tapi itu bukan dalam gram. Kita tahu juga 12 gram. Tapi 12 gram bukan untuk satu atom. Iya. 12 gram untuk satu mol atom. Iya. Kalau kita mau satu saja atom, boleh gak kita cari? Boleh. Dengan? Darab Na. Darab Na. 12 darab Na. Besar. Kita mau 1. 12 gram untuk 1 mol. 1 mol ada berapa atom? 6.02 dan 10.03 lah. So maksudnya kalau kita mau 1, sebenarnya kita kena bahagi lah. Na. Bukan darab Na. Oh, sorry. Okay. So kita akan dapat satu nilai yang sangat kecil lah. So 12 bagi 6.02 eksponen 23. So 1.99 darab 10^-23. Okay, gram. 0.0000 gram lah. Okay, sebenarnya ini pun ada satu simbol untuk mewakili. Okay, kita teruskan dulu. Seterusnya tengok takrifah mana yang betul. 1 mol magnesium mengandungi 6.02 darab 10^-23 atom, itu A. B,
mengandungi bilangan atom yang sama dengan bilangan atom dalam 12 gram karbon. C, mempunyai jisim 24 gram. So, yang mana betul? A, B, C? B. B betul? Okay. Tapi A betul? Sebenarnya betul juga. Iya, betul. C betul kah? Tidak. Jisim 24 gram. Magnesium 24 GaA-nya. Iya. So, satu mol 24 gram. Betul juga. Oh, okay. So, ketiga-tiga betul lah. Yang manakah benar kan dia cakap? Kecuali dia cakap yang manakah merupakan takrifan. So, kalau takrifan B yang paling tepat. Tepat lah. Okay, tapi A, B dan C pun betul. Okay, so selain jisim, satu lagi ialah isi padu gas kan? So, didapati pula bahawa isi padu semua jenis gas adalah sama jika bilangan mol dan keadaan sama dan tidak bergantung kepada jenis gas. Manakah ini logik? Kenapa tiba-tiba isi padu? Sedangkan kita tengok jisim kan? Kalau kita tengok jisim mola, berlainan kan untuk setiap jenis gas. Bahan lah kan? Kira dia apa. Tapi di sini kalau dia gas, dikatakan isi padu semua gas adalah sama. Adakah logik? Saiz molekul kan berlainan. Iya. Kalau saiz molekul berbesar, kalau besar molekulnya, sudah tentu isi padu besar kan? Kalau kecil molekulnya, sudah tentu isi padunya kecil kan? Tapi kenapa di sini boleh kata semua gas adalah sama? Tidak pasti. Ini apa sebenarnya saya lukis ini? Size. Ya, ialah size molekul kan. Tapi ini sebenarnya apa? Pepejal, cecair ke gas? Pepejal. Pepejal kan? Ataupun cecair lah. Cecair pun lebih kurang kan? Gas adakah dia begini? Tidak. Tidak. Gas sebenarnya apa? Di dalam gas? Yang balik? Kebanyakannya ialah satu rawak, satu lagi dia sangat jauh dan kebanyakan isi padu gas sebenarnya ruang kosong. So, kamu bayangkan dia sebenarnya sangat jauh. Sebenarnya lagi jauh daripada apa yang saya boleh lukis di sini. So, kalau dia lebih kecil ke, lebih besar ke molekulnya, isi padu gasnya boleh sama. Dan sebenarnya lebih bergantung kepada keadaannya, suhunya, tekanannya dan sebagainya. Sama, so maksudnya isi padu hanya boleh kita guna untuk gas. Sebab pepejal, kalau pepejal isi padu berlainan untuk pepejal berlainan, itu molekul berlainan. Okay, so ini sajalah. So size molekul gas sebenarnya berlainan untuk gas berlainan. Tapi dalam gas tetap ada isi padu yang sama. Kenapa? Sebab kebanyakannya ruang kosong. Ruang kosong lah. Kalau kamu belajar lebih tinggi lagi, kamu akan tahu juga dia sebenarnya tidak setepat-tepat dalam suatu keadaan dia akan ada sedikit berbeza. Okay, so yang ini dia bergantung kepada situasinya sebenarnya, keadaannya, suhu dan juga dia punya tekanan. So kalau suhu tekanan piawai dan juga pada suhu bilik lebih tinggi, suhu dan tekanan piawai 0 darjah Celsius. So kita tahu gas mengembang kan, so lebih panas lebih besar lah. So pada STP 22.4 dm padu dan pada suhu bilik 24 dm padu lah. Okay, kamu akan perasan di kimia selalu isi padu kita guna dm padu. Kenapa dm padu? Kenapa bukan meter padu? Kenapa bukan cm padu? Ah? So ini sebenarnya kamu kena faham dari segi unitnya. Biasanya kalau kamu beli air di supermarket pun dia tak tulis dm padu kan. Biasanya kita guna ml dengan liter kan. Okay, ml dengan liter kita tahu 1000 kan. So kalau liter kepada ml darab 1000 bahagi 1000. Yang ini bahagi 1000 lah. Okay, dan 1 ml sebenarnya sama dengan 1 cm padu. Kamu boleh bayangkan lah, 1 ml tak besar kan. Kamu boleh pemeris 1 cm, 1 cm, 1 cm lah. Okay, manakala kalau 1 meter padu besar tak? Besar. Sangat besar. Satu cube yang 1 meter sangat besar tu, satu tanggi tu lah macam. Ya. Okay, so sebenarnya kita kena guna yang lebih sesuai, kita guna sebenarnya liter lah. Okay, tapi didapati liter pula akan sama dengan dm padu.
Okay. Sebab cm ialah 1 per 100, ingatkan senti kan? Iya. 1 per 100, dm ialah 1 per 10. So bila ke sini pun 10 kuasa 3 lah, segitu. Sebab dia ada kuasa 3-nya. Okay, so ingatlah 1 dm padu sebenarnya 1 liter. Okay, so dm padu kepada cm padu bagi darab 1000 lah. Ya. Dia bukan 10 lah. Ya. Kalau dm cm 10, tapi sebab padu dia 1000 lah. So ingat itu sajalah. Okay, so untuk gas sebenarnya lagi senang sebab dia hanya sama ada 24 ataupun 22/4 lah. Itu ialah isi padu molar. So kalau suhu bilik 1 mol 24, kalau 5 mol darab ke bahagia. Siapa darab? Darab. Darab 24 lah kan. Yeah. So 5 darab 24 lah, 120 lah. Okey, manakala sini ke sini 0.03. Darab dengan 24 kita akan dapat 0.72 dm padu. Iya. Tapi katakan dia mahu cm padu. Cm padu bahagi 1000. Dm besar cm kecil, ingatlah. So besar kecil okay. Darab. Darab. So, darab 1000. So 720 cm padu lah. Okay, so ingat saja selain pada 24 dengan 22.4 kena ingat juga unitnya lah. Sebaliknya dari isi padu kembali kepada bilangan mol, bahagilah. So 48 bagi 24. So 2 mol. 120 cm padu. Tak boleh kita terus bagi 24 dm padu. Iya. So tukar unit dulu. So 120 darab bahagi 1000. Habis belum mah baru kita tukar unit. Baru tukar. So bahagilah dengan 24 lah. So 0.005 mol. Okay, so ini pula bilangan mol kepada isi padu gas. Sudah tentu darab isi padu untuk 1 mol lah, iaitu isi padu molar lah. Manakala sini bahagilah isi padu molar lah, sama ada 22.4 ataupun 24 lah. 22.4 atau 24 lah. Hanya ingat lagi ya, ini sebenarnya kadangkala ada pertukaran unit lah. So kalau mau kamu boleh tulis sini lah si padu. Okay, so dm padu kepada cm padu darab 1000, cm padu kepada dm padu bahagi 1000. Okay. Okay. So setakat ini kita sudah belajar tiga yang berkaitan dengan bilangan mol. So kalau kita mau ringkaskan dalam satu gambar aja, bilangan mol tukar kepada bilangan zara. Zara. Ingatlah sekali lagi ini bilangan mol zara daripada bilangan zara lah. Okay. Juga ada jisim dalam gram. Dan sekarang kita ada isi padu, tapi hanya kalau dia untuk biasa kita boleh gunakan ini. Okay. So sebenarnya semua konsepnya sama. Yaitu kalau kita tahu 1 mol atau berapa zara. Kalau kita tahu 1 mol berapa jisimnya, kalau kita tahu 1 mol berapa isi padunya. So sudah tentu dari bilangan mol kepada sini ini akan darab lah. Iya. Darab 1 mol berapa zara? So sini darab NA lah. Bilangan mol kepada jisim, darab 1 mol jisimnya berapa, iaitu jisim molar lah. Yang juga bersamaan juga dengan jisim atom relatif lah. Manakala ada bilangan mol kepada isi padu gas, kita tahu 1 mol berapa isi padu, iaitu isi padu molar lah, iaitu 24 dengan 24 lah. Iya. So sebaliknya bahagi MA, ini bahagi CA, dan pula ini bahagi 24 ataupun 22.4 lah. Okay, so bermaksud bukan saja kita boleh tukar begini, kita boleh teruslah. Contohnya dari jisim, kalau kita nak tukar ke bilangan zara, jisim tukar pada bilanganmu, bilanganmu tukar pada bilangan zara lah. Ataupun mana-mana saja. Okay, yang penting kamu tahu setiap tiga ini. So kita ambil satu contoh. Okay, so ini ialah H2 hidrogen. So kita ada mol, kita mau isi padu, kita mau jisim, kita mau bilangan molekul lah. So ini sebenarnya praktis lah. So of course untuk jisim
kena tahu dulu H2 punya jisim atom relatif. Sebenarnya jisim molar tapi jisim atom relatif lah. Iaitu 2 darab 1, so 2 lah. Ya. So bila jisim, kita darab 2 lah. So dapat 1 fluorid. Oh. Isi padu pada suhu bilik, so darab lah 24 lah. So 12 dm padu. Bilangan molekul, bilangan mol molekul darab Na. Darab dengan Na so dapat 3.01 darab 10.23. Okay. Sebaliknya kalau kita ada jisim, dapat kita ada cari isi padu dan bilangan molekul. Boleh. Tapi boleh cari mol tu. Ya, so tukar kepada mol dengan darab 2 kan? Ya. Yeah. Bukanlah bahagi 2. So dia dapat 2 mol. Yeah. Barulah dapat ini, dapat ini lah. Okay. Kalau ada isi padu pula, kita cari. Cari bilangan mol dulu. Tapi ini berhati-hati isim padu. Okay. So tukar so, unit dulu. Pada dm padu. Barulah bagi 24. So 240 bahagi 1000 barulah bagi 24. So dapat 0.01 mol baru darab jisim molah baru darab Na. Yeah. Ini pula bahagi Na dapat Na lah. Mm. Baru dari Na dan Na. Okey. Dan juga karena kalau tergabung ini pun boleh lah. Okey, ingat molekul dengan atom. Yeah. So 0.2 berapa jisimnya? So kena darab dulu karbon dioksida. Okey, so karbon 12, oksigen 16 lah. So 44 lah. So ini kepada ini 0.2 darab 44 lah. 0.2 darab 44. So 8.8 gram. Isi padu barulah darab dengan 24. So 4.8 dm padu. Bilangan molekul darab dengan Na 1.204 10.23. Bilangan atom oksigen, bolehlah ambil bilangan molekul darab dengan setiap molekul ada 2 kan. Iya. So baru darab lagi dengan 2 lah. Okey, kalau kita mula dengan 0.2 pun boleh. So 0.2 darab dengan 2 darab dengan Na lah baru dapat ini. Okey. Dan sebaliknya lah. Kalau ini tukar pada bilangan mu, cari lain sebaliknya.